Yo, so kita sudah mau balik sudah. So ada 4 kereta sampai balik hari terakhir. Yo. Yang penting keluar asap. Dah keluar asap. Ah. Asap dah keluar ah. Apa buat ni? Itulah budak-budak main. Masih main lagi. Mood main. You apa? Yeah. Say something. Nah, cakap something. Buat apa? Wafi pula. Wafi buat jadi ugi-ugi. Ya. Yeah. Hagi-wagi. Hagi-wagi. Asap. Ada asap. Kalau nampaklah. So guys, tadi jelah nampak gunung tadi pagi, awal pagi. Lepas tu terus kena kabar sudah. Sekarang hujan gerimis. Tengok, inilah sulap. Kan balik sudah kita 3 days di sini. Ya, yeah, tengok Wafi, Spiderman. Ya. Yeah. Okay. Buat apa Dada? Dada tengah rakam. Hey, hati-hati di sana, licin. Turun. Jangan, hati-hati. Licin di atas ni. Okay. Yo, ada orang ni budak-budak ni. Macam inilah. So, masih lagi di atas ni. Kita pergi mau balik lah. Yeah. 2022 di Kundasang with family. Kami satu, keluarga semua. Tengok ni. Masih lagi. So guys. Ha? Ya. Yeah. Masa tu kami gambar di sini. Janganlah main dekat air. Yo. What? Ini mama. Mana dia suruh koi-koi. Kita tak pergi sungai langsung. Tadi kami ada pergi. Alah. Bila? Tadi pagi. Dia nak bawa ke buat breakfast. Sampainya hati. Itulah, nak pun bawa buat. Mana-mana lagi sana. Maksudnya next. Maksudnya next weekend kena datang lagi ni. Bawa Kati pergi Anubah. Sungai KB kalau dah hujan baru best. Kita habis sudah di sulap ni. Homestay sulap, very nice. Aku recommend korang try lah book sini. Memang best, barbecue pun terbaik. So yeah, inilah dia punya ni. Mau time balik sudah. Anyways, that's all folks. Peace out. Guys, dapat juga kami nampak Gunung Kinabalu. Nah, ini dari Kinabalu lah. Cantik. So, how do you feel, Gusti? I feel happy. Dapat juga nampak selepas hujan kabus kan. Masa balik baru dapat lah. Syukur. Faham tak? So guys, secanggihlah view dia. Siapa yang stay di sana memang untunglah view dia. Itu cun. Kau-kau cun guys, kau-kau. Gambar dulu. Wow, nice. Macam gitulah. The end of MHK Vlogs. Family trip Kundasang.